Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera Okay, um, hari ni kita akan fokus kepada um, tajuk pembezaan dan juga pengamiran Lepas tu kita masuk juga sikit tajuk logaritma Baiklah, kita akan go step by step iaitu daripada yang paling basic Dan kita akan uh, go through kepada uh, makin susah makin susah Jadi um, soalan ni, benda ni jarang keluar dalam exam tapi baru-baru ni ada trial negeri yang keluar iaitu berkaitan height atau limit Jadi kita akan try juga buat benda ni supaya kita dapat refresh uh, Walaupun benda ni basic, benda ni lah yang akan memberi kita maka percuma Okay, kita start dengan um, soalan yang first ni. Um, semua dengarkah? dengar ke? Dengar. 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 Okay, okay, okay. Uh, um, okay, untuk soalan first ni adalah uh, ini yang paling basic dalam tajuk ni. Sebab dia kalau ikut buku teks pun 9.1. Jadi had 6x kuasa 2 tolak 3x kepada 2. Jadi um maaf kalau saya guna bahasa Inggeris sebab saya dah terbiasa. Jadi kat sini simple je. Okey. Ya. Eh. Okey. Okey untuk uh, soalan first ni. Ni bis Jadi basically okay, jadi basically yang ni kita just menggantikan nilai uh, nilai x sama dengan 2 dalam persamaan yang ni. Jadi bila kita darabkan 2 kuasa 2 4 6 darab 4 24 tolak 3 sama dengan 21. Okey ni yang paling basic dalam dajut ni. Jadi kita pergi soalan seterusnya iaitu height x kepada 4 x kuasa 2 tolak 16 x tolak 4. Apa apa yang membezakan soalan yang second ni kepada yang nombor 1 ni sebab kita cuba masukkan dulu 4 kuasa 2 tolak 16 per 4 tolak 4 kita otomatik dapat kosong per kosong. Jadi benda ni nampak menampakkan ketidak logikannya. Jadi sebenarnya kita dah belajar pada lower form yang x kuasa 2 tolak 16 ni bila dia perfect root ataupun penya, uh, maksudnya 16 tu kan daripada 4 kuasa 2. Maksudnya kita kena faktukan dulu So bila kita dah faktorkan macam ni, kita nampak yang kita boleh potong sini. Jadi kat sini height x kepada 4. Maksudnya kita gantikan nilai x kepada 4. Jadi kat sini 4 tambah 4, akhirnya akan dapat 8. Uh, kalau ada, ke, uh, ada yang tidak faham boleh tanya di ruangan chat sahaja. Okay, kita teruskan ke soalan seterusnya. Jadi ini adalah paling basic dalam pembezaan dan kalau benda ni boleh aa, jangan jangan lupa sebab beberapa trial negeri tahun ini telah pun fokus kepada soalan-soalan walaupun basic. Jadi kita sambung lagi. Yang ni yang membezakan x aa, x to infinity. Maksudnya macam mana? Stepnya yang ni agak panjang daripada yang sebelum-sebelum ni. Maksudnya bila height x ወደ infinity, kita kena hapuskan infinity tu kan. Maksudnya lim Maksudnya kat sini kita tengok paling besar kuasa X kat sini adalah X kuasa 2. Maksudnya semua sebutan dalam persamaan ini kita kena perkan dengan X kuasa 2. Okay. Jadi bila dah buat macam ni, nanti semua X kuasa 2 ni kita akan Semua X kuasa 2 ni kita akan gantikan dengan infinity Maksudnya negatif 9 per infinity tolak X kuasa 2 per X kuasa 2 sebenarnya kita dah kecikkan Jadi 1, jadi tolak 1 per 1 Jadi apa-apa yang uh, dibahagi atau didarab dengan infinity Dia akan automatik jadi kosong Jadi kat sini negatif jadi kat sini negatif maksudnya dia tinggal negatif satu per satu dan jawapan akhir adalah negatif satu. Itu yang membezakan bila dia per infinity. Maksudnya kita kena hapuskan mengikut kuasa X yang terbesar. Kita teruskan dengan yang seterusnya. Juga soalan yang sama. Maksudnya kat sini lim Maksudnya kat sini pun, jadi kat sini yang membezakannya paling besar adalah X. Maksudnya kat sini kita perkan semua dengan X. Jadi macam tadi juga, okey. Maksudnya yang seterusnya kita potong dulu yang mana boleh potong. Maaf yang ni tak ada per X. Ini macam tadi juga yang nanti ni X semua uh, semua akan dibahagikan dengan infinity. Dekat sini saya bagi masa sekejap lebih kurang seminit untuk selesaikan sampai habis um, dan siapa yang dapat jawapan boleh tulis jawapan di ruangan chat. Uh, ada beberapa jawapan di ruangan chat yang betul. Maksudnya, uh, bila kita bahagikan semua dengan infinity, yang tinggal kepada kita adalah 4 tolak kosong per 1 tambah kosong sama dengan 4. Jadi, tanya kepada yang betul. Maksudnya, dah memahami konsep infinity ni. Okey, ini adalah 9.1 dalam tajuk pembezaan. Kita akan go through satu per satu dalam tajuk ini. Seterusnya, okey. Uh, apa yang tidak faham. Faham, faham, faham. Oh, tak faham nak set, selesaikan. Okay, kita go through sekejap. Okay, jadi yang kita tinggal kat sini adalah empat. Tolak 3 per infinity per 1 tambah 4 per infinity. Jadi 3 per infinity, automatik kita akan dapat kosong. Yang ni pun akan dapat kosong. Jadi kita tinggal dengan 4 per 1. Bila 4 per 1, dapatlah 4 jawapan akhirnya. Harap dapat membantu. Okay, kita akan pergi. Um, Yang ni saya lupa nak crop soalan atasnya kalau kita tengok secara kasar memang yang ni senang sebab kita boleh congak je jadi 10x tambah 3 dy dx nya. Tapi yang saya nak tekan kat, kat, sini adalah prinsip pertama. Sebab um, membezakan atau kita nak differentiate guna first principle dah lama tak keluar dalam SPM. Dan, dan agak leceh sebenarnya cara ini. Jadi kita akan refresh je mungkin tak keluar tapi at least kita dah tahu. Jadi um, apa yang ada dalam prinsip pertama ni bila Y apa-apa yang ada Y kita kena dalam prinsip pertama kita kena jadikan dia Y tambah delta Y. Dan bila X akan jadi X tambah delta X. Okey apa maksud saya di sini kita try dulu soalan nombor dua ni. Jadi um, maksudnya bila Y je bila yg dia jadi y tambah delta y dan bila dia x je akan jadi x tambah delta x. Jadi kat sini y tambah delta y saya akan langgar soalan sebelah dia. Sama dengan 5 Okay ni maksud saya maksudnya nampak kat sini y akan ditukar kepada y tambah delta y dan apa-apa yang x akan jadi x tambah delta x ini adalah prinsip pertama atau first principle untuk membezakannya jadi jadi bila dah dapat macam ni kita perlu kembangkan yang ni kita kena kembangkan dulu x tambah delta x Okay. Maksudnya nanti kita am um, sempurnakan lagi. Okay, um, kalau sampai sini ada yang tak faham boleh uh, tanya saja. Uh, okay. Maksudnya kat sini kita dah dapat yang panjang. Maksudnya 5x kuasa 2 tambah 10 delta x tambah 5 delta x kuasa 2 tambah 3x tambah 3 delta x. Then kita akan selesaikan dahulu. Okay. Okay uh, step seterusnya kat sini kan uh, asalnya kita ada Y sama dengan 5X kuasa 2 tambah 3X. Jadi uh, caranya kat sini adalah kita potong yang mana sama dengan yang bawah. Maksudnya kita compare yang ni adalah dika dikatakan first equation dan yang panjang-panjang purple ni adalah second equation. Jadi dia, dia macam dua tolak satu. Jadi kat sini kita potong yang mana sama. Maksudnya kat sini ada y kita potong. Dan seterusnya 5x kuasa 2. Dan juga 3x. Okay. Um, saya akan padam jalan kira yang atas. Jadi yang kita tinggal daripada daripada yang panjang-panjang ni kita cuma tinggal delta Delta Y sama dengan Okay, bila dah kita tinggal yang delta y saja, Jadi untuk membezakan macam biasa daripada delta, sebenarnya dia adalah dy per dx Maksudnya delta y pun sama, maksudnya kita buat delta y per delta x Jadi semua ni kita kena bahagi dengan delta x Jadi bila kita selesaikan kita potong yang delta x delta x Jadi bila kita selesaikan kita tinggal dengan 5 delta x Jadi macam um, macam yang limit tadi juga apa-apa yang delta x dia akan menghampiri kosong. Jadi 5 darab kosong dan yang lain tak ada delta x. Jadi kita tak perlu melakukan operasi darab. Dan akhirnya kita akan dapat 10x tambah 3. Jadi um, memang prinsip pertama ni leceh sebab sebenarnya kita boleh cengak je dapat 10x tambah 3. Tapi itulah um, step dalam prinsip pertama. Jadi kita akan go through lagi satu soalan dengan lebih laju Berkaitan prinsip pertama Okay kita try soalan nombor 3 ni Jadi uh, dengan lajunya kita akan buat Y Dan bila kita selesaikan sampai akhir kita akan dapat dy per dx sama dengan 6. Jadi um, memang cari nilai c dan saya pun tak berapa beri penekanan. Okay, kita teruskan dengan uh, soalan yang biasa kita jumpa dalam peperiksaan. Okay, yang pertama. Okay. Bagi saya Bila melibatkan Pecahan um, Saya tak tahu keselesaan orang lain Tapi daripada pecahan Saya lagi suka naikkan Maksudnya saya kan Saya lebih suka lihat dia sebagai darab Okey daripada sini Seperti kita tahu Kalau kita nak uh, Kita nak bezakan dia Kuasa ni Kita darab dengan depan ni Lepas tu kuasa akan ditolak dengan satu. Dan akhirnya kita kena darab dengan perkali X dalam ni. Maksudnya kat sini ada negatif tiga. Maksudnya kita akan dapat negatif lapan. Satu tolak tiga X. Kuasa negatif lima. Negatif tiga. Dan kita akan dapat dua puluh empat. Satu tolak tiga X. Kuasa negatif lima. Jadi ni adalah dy per Jadi itulah dy per dx-nya. Okay, tapi soalan tak minta dy dx. Soalan minta uh, bila x sama dengan 2. Maksudnya daripada sini kita hanya menggantikan x dengan 2. Jadi dy per dx sama dengan 22. Sekejap. Okay. Maksudnya kat sini dy per dx sama dengan saya akan bawa turun balik 24 per 1 tolak 3 darat 2 kuasa 5. Dan akhirnya akan dapat negatif 24 per dua lima. Okay, tu adalah untuk soalan A kita akan bergerak kepada soalan seterusnya Jadi untuk soalan B perubahan kecil bagi y apabila x berubah dari dari 2 kepada 2.05 Jadi dekat sini apabila um, soalan meminta perubahan kecil mindset kita adalah y adalah delta y. Jadi untuk mencari perubahan kecil, formulanya adalah delta y sama dengan dy per dx darab delta x. Jadi kat sini kita dah, kita dah ada dy per dx dan kita perlu cari delta x iaitu perubahan kecil pada x. Jadi dekat sini um, x berubah daripada 2.05 daripada 2 kepada 2.05. Jadi kita perlu tolak. Ini delta X nya adalah 0.05. DY per DX kita dah dapat dar daripada soalan A iaitu negatif 24 per 3125. Darab dengan delta X iaitu 0.05. Dan akhirnya kita akan dapat negatif 6 per 15625 Jadi um untuk subtopik yang ni hanya untuk memperkenalkan apakah itu perubahan kecil perubahan kecil automatic delta y atau delta x Jadi selalunya soalan lebih cenderung um, menanyakan delta y tapi apa apa jadi kalau soalan minta delta x Jadi adalah perkara yang sama iaitu delta x sama dengan ni kat sini yang mana yang kita cari yang itu yang kat atas bila dia delta x adalah dx per dy dan darab dengan delta y tu sahaja yang membezakan antara kalau kita cari perubahan kecil pada y atau perubahan kecil pada x uh, setakat ni ada yang tak faham Okay, kita teruskan lagi. Saya akan cuba slowkan sikit. Okay. Oh, um, untuk menjawab soalan tadi, kalau di X per DY kena bahagi, kena darab inverse, um, sebenarnya betul. Jadi kat sini kan kita dapat DY per DX daripada soalan A adalah negatif 24 per 3125. Andai kata kita perlukan dx per dy, kita hanya perlu men menterbalikkannya. Maksudnya dx per dy bagi soalan ini adalah negatif 3125 per 24. Okey, harap itu menjawab soalan yang tadi tu. Jadi kita bergerak kepada soalan seterusnya. Apa maksud which one better Tak okay. apa kita gerak dulu soalan seterusnya Y sama dengan U kuasa 2 tambah 4 U Dan U sama dengan 3X tolak 5 DY per DX dalam sebutan X Sekarang ni Y adalah dalam sebutan U Jadi pertama sekali kita kena tukar Y tu dalam sebutan X Jadi kat sini dia yang bagi U sama dengan 3X tolak 5 Jadi untuk soalan A kita perlu menggantikan U kepada dalam sebutan X Jadi kita dah dapat y dalam sebutan x. Bila kita dapat y dalam sebutan x ini, kita boleh senang-senang saja uh, bezakan. Mendapat 18x tolak 18. Itu jawapan akhir untuk soalan A. So um, dia ubah sikit je iaitu asalnya dia bagi dalam u dan kemudian diminta dalam x. Maksud dy per dx adalah kita bezakan dalam sebut uh, maksud dy per dx contohlah kalau ni sebenarnya kalau kita bezakan y sama dengan u kuasa 2 tambah 4 u, kita akan dapat dy per du. Uh, itulah cara pembezaan. Kita akan bezakan ikut ikut perkali yang kita bezakan. Okay, kita akan masuk ke soalan B. Soalan B. Jadi um, tadi kita save dulu iaitu dy per dx adalah 18x tolak 18. Jadi kita akan masuk soalan B. Ha, ha Untuk soalan B ni betul ada yang dah berikan komen dalam ruangan chat iaitu ni guna chain rule. Jadi kat sini ni adalah subtopik seterusnya iaitu kadar perubahan atau rate of change. Okay yang ni pula kita kena mindset dalam diri apabila kita jumpa kata kunci kadar perubahan automatik dia akan per dengan dting. Okay. Jadi soalan berbunyi kadar perubahan X jika Y berubah pada kadar 2.5 unit per saat kepada X ketika X sama dengan 4. Jadi dekat sini Y berubah dengan pada kadar 2.5. Jadi dy per ditinya adalah 2.5 dan x pada waktu itu adalah 4 dia meminta kita adalah dx per dt okey jadi kat sini motif kitalah untuk mencari uh, dx per dt okey seperti yang telah di, uh, dinyatakan dalam soalan melibatkan satu anun, contohnya dx per dt dan kita ada dy per dt dan kita ada x pada ketika itu kita menggunakan chain rule iaitu dx per dt dan ini apa yang cikgu saya ajar. Kita sediakan dulu platformnya. Jadi dekat sini kita letak yang atas dekat sebelah kiri dan yang ada dekat bawah iaitu dt kepada sebelah kanan. Dan seterusnya apa yang kosong dekat sini adalah kita letak apa yang tak ada pekali dalam ni iaitu dy. Okay. Jadi maksudnya kalau kita nak dapat dx per dt, kita perlukan dx per dy darab dy per dt. Jadi pertama sekali kita perlu dapatkan dx per dy. Dekat atas ni, kita ada dy per dx. Dan kita ada x sama dengan 4. Jadi saya akan selesaikan saja dulu. Um, dy per dx bila x adalah 4, 18 darab 4 tolak 18. Kita akan dapat Jadi kita akan dapat lima puluh empat. Jadi ni yang saya kata tadi uh, pada soalan sebelum ni iaitu kita ada duit dy per dx. Tapi sekarang ni kita, yang kita perlukan adalah dx per dy. Jadi sekarang, sekarang ni memang kita tak nampak ada pecahan. Tapi seperti kita tahu apa-apa nombor bulat sebenarnya dia adalah per dengan satu. Jadi maksudnya bila kita perlukan dx per dy kita hanya perlu menerbalikannya. Maksudnya kat sini kita gantikan dengan satu per lima puluh empat. Darat dengan DY per DT yang telah diberi oleh soalan iaitu 2.5. Jadi um, jawapan akhirnya bila kita darab kedua-dua ini adalah 5 per 108. Okay. Jadi ini adalah salah satu lagi subtopik pembezaan iaitu bawah tajuk kadar yang menggunakan chain rule. Kalau ada soalan boleh terus tanya. Atau um, bila tiada saya anggap semua faham. Ah, ya. Yeah. 18 darab 4 tolak 18. Sebab tu dapat 54. Okey. Okay, um, baik. Kita teruskan lagi. Yang ni melibatkan. isi padu. Isi padu sebuah hemisfera berkurang dengan kadar tetap 1.02 pi cm3 per saat. Cari jejari hemisfera itu pada ketika jejari berkurang dengan kadar 0.1 cm per saat. Maksudnya kat sini macam tadi juga dia ada dia dah memberi isi padu dengan kadar. Maksudnya automatik uh, dv editing. Ini untuk yang mengambil bahasa Inggeris sebab V tu volume. Jadi saya tak tahu kalau BM mungkin di I per DT tapi dekat sini saya akan guna isi padu ni sebagai V. Jadi bila dengan kadar tetap 1.02 pi di V per DT sama dengan 1.02 pi. Ah, uh, terima kasih. Okey sama je. Maksudnya dalam BM pun di V per DT. Jadi seterusnya soalan minta cari jejari hemisfera itu pada ketika jejari berkurang dengan kadar. Jejarinya pula. Kalau jejari adalah dj per dt atau dalam bahasa Inggeris dr per dt sama dengan 0.1. Jadi sekarang ni kita minta adalah r. Bila kita minta r maksudnya kita perlukan v juga. Maksudnya kat sini kita missing kepada v. Jadi kat sini soalan dah bagi V sama dengan 2 per 3 pi R cube. Jadi kita perlu bezakan V dalam sebutan R. Kita akan dapat 2. Bila kita bezakan kita akan dapat 2 pi R kuasa 2. Jadi, ni um, kat sini kita dah nampak yang kita boleh cari R guna persamaan. Okay, benda ni mungkin jadi confusing sikit. Lepas tu nak buat apa? Macam soalan tadi, kita boleh kaitkan dia dengan satu chain rule. Jadi, dv per dr sama dengan dv per darab dengan per dr. Jadi, yang kat sini adalah, yang tak ada adalah dt, dt. Okey, jadi macam tadi juga yang sekarang ni kita adalah DR per DT. Tapi yang kita perlukan untuk menyelesaikan chain rule ini, ini adalah DT per DR. Di mana ni adalah per satu dan kita terbalikkan dapat satu per, per kos sifar per satu. Jadi kalau kita tekan calculator, satu bahagi kosong per satu kita akan dapat sepuluh. Jadi akhirnya kita akan dapat sepuluh poin dua pi adalah sama dengan dv per dr. Lagi satu dv per dr yang kita ada adalah 2 pi r kuasa 2. Maksudnya kita boleh samakan sebab dia adalah perkara yang sama. Jadi yang kita tinggal adalah 2 r kuasa 2 sama dengan 10.2. Bila kita selesaikan kita akan dapat r sama dengan 2.252 lapan tiga. Okey. Yang ni adalah soalan yang kita perlu fikir sikit sebab so, diminta R. Jadi kita perlu daripada V dan kemudiannya menggunakan cendol dan akhirnya kita akan dapat R sama dengan dua dua lima lapan tiga. Dan sebagai peringatan kita perlu tinggalkan dalam empat angka bererti atau dua tempat perpuluhan. Jadi kalau kat sini katakan kita tinggal dua dua enam. Memang kita dah memenuhi dua tempat perpuluhan tapi kita tidak memenuhi syarat yang memerlukan empat angka ber bererti. Jadi sekurang-kurangnya contoh bagi jawapan yang ini kita perlu tinggalkan 2.258. Kita akan bergerak kepada soalan seterusnya. Okey yang ni kita dah masuk subtopik yang seterusnya iaitu fungsi kecerunan Jadi diberi persamaan suatu lengkung ialah y sama dengan 2 per 3 tambah x kuasa 2, 4 tolak 2 per 3 x. Um, soalan ini mempunyai eratanya dan saya perasan bila saya print bahawa soalan ini salah. Jadi um, persamaan yang sebenarnya adalah y sama dengan 2 per 3 tambah 4. 4 x kuasa 2 tolak 2 per 3 x kuasa 3. Okey itu adalah persamaan yang sebenar. Jadi um, fungsi kecerunan bagi lengkung itu. Jadi bagi tajuk ini kita tak masuk dulu uh, soalan. Kita refresh dulu bagi subtopik ini. Bila dia sebut kecerunan tangent, otomatik dalam mindset kita lah dy per dx. Itu adalah kecerunan tangen atau kecerunan graf. Boleh maksudnya m tangen atau m uh, curve atau lengkung. Okay. Maksudnya bila soalan minta m tangen atau m lengkung, kita tahu dia, dia memerlukan dalam bentuk dy per dx. Dan perkara kedua yang kita perlu tahu dalam tajuk ini adalah m tangen darab m normal sama dengan negatif satu. Okay, itu adalah asas bagi subtopik ni. Ini Jadi kita masuk kepada soalan. Ini kat sini dia minta fungsi kecerunan. Bila fungsi kecerunan mindset kita lah dy per dx. Jadi maksudnya kita cuma perlu perlu bezakan. Jadi bagi A, bila kita biasakan kita akan dapat okay. Yang ni saya harap uh, semua dah mahir pada tahap SPM kini iaitu biasakan um, persamaan tersebut. Kita masuk terus kepada soalan B. Cari koordinat titik-titik pusingan. Baiklah. Bagi titik-titik pusingan, asasnya bentuk titik pusingan adalah begini. Sebab tu kita ada, maksudnya dia berterusan dan sebab tu kita ada um, dua titik pusingan selalunya. Jadi, bila titik pusingan ni, kalau kita gariskan, dia tidak mempunyai kecerunan. Sebab itu, bila titik pusingan, dy per dx-nya adalah kosong. Jadi, untuk menjawab soalan tadi, Maksudnya kita gantikan dy dengan kosong. Kosong sama dengan 8x tolak 2x kuasa 2. Dan kita akan mendapat dua nilai x iaitu kita tekan kalkulator menggunakan persamaan. Dan kita akan mendapat x sama dengan 4 dan x sama dengan kosong. Kita jangan risau bila kita dapat x sama kosong. Benda tu betul je. Jangan cuak. Okay, sekarang ni kita dah ada nilai X. untuk mendap Tapi dia minta koordinat. Jadi, kita tak boleh berhenti sampai sini. Jadi, kita perlu gantikan X kedua-dua ini dalam persamaan ini. Persamaan Y. Jadi, um, bila kita tekan kalkulator jadi kita dapat bila X sama dengan 4, Y-nya adalah 22. Dan bila X sama dengan kosong, Y-nya adalah 2 per 3. Jadi, pada akhir sekali kita kenalah nyatakan titik-titik pusingan adalah 4 22 dan 0 2 per 3. Jadi itu adalah jawapan akhir bagi soalan B. Kita teruskan lagi dengan soalan C. Okey. Seterusnya tentukan sama ada setiap titik pusingan itu adalah maksimum atau minimum. Bila kita nak tentukan benda ni adalah maksimum atau minimum, kita perlu bezakan lagi daripada dy per dx. Jadi tadi kan dy per dx kita adalah negatif 4x tambah 8. Jadi bila kita beza, sekejap maaf. Adalah 8x tolak 2x kuasa 2. Jadi bila dah sampai sini, kita perlukan kita perlu bezakan lagi untuk tentukan sama ada minima atau maksimum. Jadi d kuasa 2y per dx kuasa 3 bezakan lagi akan mendapat negatif 4x tambah 8. Okey, bila dapat negatif 4x tambah 8 ni, kita perlu menggantikan dua nilai x yang telah pun kita dapat iaitu 4 dengan kosong. Jadi secara lajunya bila negatif 4 darab 4 tambah 8 kita akan dapat negatif 8. Dan negatif 8 adalah kurang daripada kosong. Bila nilai X nya dalam, D, uh, dalam terbitan D kuasa 2 Y per DX kuasa 2 adalah kurang daripada kosong otomatik 4 22 adalah titik maksimum. Uh, maksudnya macam Songsang lah. Bila dia kurang dia adalah maksimum dan bila dia lebih dia adalah minimum. Jadi uh, saya takkan tunjuk yang ni tapi negatif empat darab kosong adalah kosong tambah lapan. Maksudnya bila D kuasa dua Y per dx X kuasa dua X sama dengan kosong akhirnya kita akan dapat lapan. Dan lapan adalah lebih besar daripada kosong. Bila lapan tu adalah lebih besar daripada kosong ko koordinat kosong dua per tiga adalah titik minimum. Um, setakat ni semua faham? Okay. Uh, okay. Um, kita bergerak kepada soalan seterusnya. Ulang balik koordinat 422. Okay. Um, untuk 422 ni. Okay macam ni. D kuasa 2Y per DX kuasa 2 bila kita uh, Bersamanya adalah negatif 4x tambah 8. Jadi negatif 4 ni, x ni kita kita kena ganti dengan nilai-nilai x yang kita dah dapat. Jadi untuk soalan ni kita dapat 4 dengan kosong. Jadi negatif 4 darab 4 negatif 16 tambah 8 dapat negatif 8 dapat negatif 8. Jadi kita kena nyatakan negatif 8 ni kurang daripada kosong. Jadi untuk tentukan sama ada nilai maksimum atau minimum, bila nilai D kuasa 2Y per DX kuasa 2 adalah kurang daripada kosong koordinat tersebut adalah koordinat maksimum dan sebaliknya kalau dia adalah lebih daripada kosong dia adalah titik minimum. Okey seterusnya okey ni soalan yang lain sikit lagi. Melepa batin berkurang X darab 2X darab H untuk membuat ruang, ruang rehat di luar rumahnya. Jika luas permukaan sebuah bata dalam 48 M kuasa 2, tunjukkan bahawa tinggi setiap bata diberi oleh Okey. Yang bawah ni kita potong. Okey. Yang ni kurang kena mengenai dengan tajuk hari ni tapi kita akan bawa je iaitu soalan buktikan atau proving sebab saya pun faham kalau dalam Uh, dalam peperiksaan agak susah untuk kita dapat sampai akhirnya sama dengan persamaan yang dia bagi. Jadi kat sini kita akan try tukar mindset tu dan kita try buat satu soalan proving. Jadi seperti kita tahu luas lu, uh, jumlah luas permukaan bagi bata ini maksudnya dia ada enam sisi. Jadi luas enam sisi adalah persamaan ini. Ya, maaf. Luas 6 sisi tersebut adalah 48 m kuasa 2. Jadi 6 sisi tu kita dapat dari mana? Maksudnya luas setiap permukaan 2x darab h. Maksudnya dekat sini 2 darab dengan h. Sebab bagi satu cuboid dia ada, dia akan ada dua sisi yang bertentangan yang sama. Um, boleh buat sama-sama Okey, kita dah sampai H sama dengan 48 tolak 4X kuasa 2 per 6. Jadi, bila kita lihat sekali lalu, kita akan uh, terus cuak atau rasa macam jawapan kita salah sebab dekat dekat persamaan yang diberi adalah 2 per 3, 12 tolak X kuasa 2 per X. Jadi, dekat sini, um, sebenarnya kita dah betul dah. Cuma, kita kena, uh, trick saya dekat sini adalah luarnya adalah 2 per 3. Maksudnya, kita perlu faham. Dia dia telah pun faktorkan 2 per 3 keluar. Jadi kita boleh test jawapan kita betul ke tak dengan memfaktorkan juga. Maksudnya dekat sini kalau kita nak faktorkan 2 per 3, kita akan 48 darab 2 per 3. Kita akan dapat 12. Lepas tu, uh, maaf uh, saya akan tunjukkan dengan lebih jelas. Okay, seperti kita tahu bila dia kongsi macam ni sebenarnya dia adalah H sama dengan 48 per 6 tolak 4X kuasa 2 per 6. Jadi kita kecilkan dulu. 4 per 6 sebenarnya adalah 2 per 3. Sebab tu soalan ini telah pun memfaktorkan 2 per 3 nya keluar. Jadi bila 2 per 3 dibawa keluar daripada 48 per 6, kita tekan kalkulator je, kita akan dapat 12. Dan 2 per 3 daripada 2 per 3 x kuasa 2 kita tidak akan dapat apa-apa dan pernya adalah dengan x sebab so, tadi ni sebenarnya ada x uh, maaf sebenarnya adalah 6x bukan 6 daripada sini Okey, maksudnya per x dan akhirnya kita dapat buktikan sama dengan soalan tersebut jadi ni uh, ni saya selit je bukan tajuk hari ini tapi hanya untuk Uh, hanya untuk buktikan bahawa proving ni tak susah mana Tapi kita kena cuba jaya juga untuk dapatkan sampai jawapan akhir uh, Bagi soalan ini semua faham ke? Okay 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 Kita teruskan lagi Rajah di sebelah menunjukkan sekeping logam berbentuk segi empat sama PQRS dengan lubang belatan yang by diameter 2X. Jadi bila diameternya 2X, otomatik kita tahu uh, jejarinya adalah X. Sebab jejari adalah setengah daripada diameter. Diberi PQ sama dengan QR sama dengan 2X. Apabila dipanaskan, uh, okay. sisi-sisinya bertambah dengan kadar 0.1. Jadi sisinya adalah... Maksudnya sisinya dx per dt. Macam subtopik sebelum ni, bila soalan menyentuh kadar, automatik adalah per dt. Jadi kita dapat sama dengan kosong perpuluhan satu. Jadi yang pertama cari kadar perubahan jejari bulatan. Jadi kita perlukan dr per diting. Jadi untuk yang pertama ni macam banyak kita sudah buat adalah guna chain rule iaitu dr per dt sama dengan dan apa yang kita tak ada kat sini adalah dx. Jadi kita gantikan sahaja. Jadi kita perlukan dr per dx. Jadi sekarang ni R sama dengan X. Bila kita uh, bila kita bezakan atau differentiate dr per dx sebab x kan kuasa satu. Jadi uh, kita akan dapat satu. Jadi satu darab dengan sifar perpuluhan satu maksudnya dr per dt nya adalah sifar perpuluhan satu. Itu adalah jawapan akhir bagi jawapan uh, bagi soalan A. Okey kita teruskan lagi. bagi b kadar perubahan luas logam tersebut apabila x sama dengan 3. Dekat sini kita kena hati-hati. Dia berkata tentang luas logam. Dan kita baca soalan tadi, logam tu kita dah keluarkan bulatan. Maksudnya luas dia adalah luas segi empat segi empat sama ini tolak dengan luas bulatan. Jadi luas kita cari dulu luasnya. Luas adalah 2x kuasa dua iaitu luas segi empat sama tolak dengan luas bulatan iaitu dengan formula pi r kuasa dua. Jadi pi dan kita tahu jejarinya adalah x. Jadi pi x kuasa dua. Jadi akhirnya kita akan dapat empat x kuasa dua tolak dua pi x. Itu adalah luasnya. Sekarang ni dia minta kadar perubahan luas. Jadi kalau perubahan luas, kita keluarkan kepada DL per DT atau DA per DT. Jadi bila dia minta uh, dalam DL per DT, yang kita tahu kita perlu, yang kita perlukan, sekejap, jadi kita, kita simpan dulu L adalah L sama dengan 4X kuasa 2 tolak 2 pi x. Ni macam tadi, ni ulang-ulang je dalam tajuk ni. Pembezaan tak susah tapi kita perlu tahu basic dia. Jadi sekarang ni kita perlukan macam soalan-soalan sebelum ni adalah chain rule-nya. Iaitu dl dA per dt sama dengan dA per dx darab dx per DT. Jadi DA per DX maksudnya kita perlu kamikan luas kepada X. Jadi bila DA per DX kita kamikan kepada, kita kami maaf kita kita bezakan kepada X, kita kita akan dapat, um, yang ni saya tak akan tunjuk jalan kerjanya. Tapi 4X kuasa 2 tolak 2 pi X Maksudnya dA per dx nya adalah 8x Okay. Jadi ini adalah akhirnya kita akan dapat 8x tolak 2 pi x. Lepas tu dia itulah pun memberi x sama dengan 3. Jadi kita gantikan x dengan 3. Kita akan dapat 24 x tolak 6 pi. Jadi kat sini dA per dt sama dengan dA per dx iaitu 24 x tolak 6 pi. Darab dengan dx per dt iaitu sifar perempuan 1. Bila kita darabkan kita akan dapat 24 2.4 tolak kosong perpuluhan pi. Dan dekat sini kita gantikan pi tu dengan nilai 3.142. Jadi nilai akhirnya adalah 0.5148. Okey. Jadi itu adalah jawapan akhir untuk untuk soalan B. Kalau ada yang terlaju boleh cakap je. Okey kalau tiada apa-apa saya akan teruskan lagi. Untuk C. Nilai perubahan hampir bagi luas logam apabila sisi-sisinya bertambah dari 3 ke 3.01. Jadi ini adalah small change atau perubahan kecil. Bila sisi bertambah maksudnya kat sini delta X. Yang ini adalah subtopik yang lebih yang sebelum subtopik chain rule ini iaitu kat sini dia minta pula delta A. Maksudnya berapa banyak luas akan bertambah apabila X ni bertambah 0.01. Maksudnya delta X kat sini adalah 0.01. Yang delta A sama dengan dA per dx darab dengan delta x sama dengan 24 tolak 6 pi yang kita dapat daripada soalan B iaitu dA per dx adalah 24 tolak 6 pi darab dengan sifar perpuluhan sifar 1 dan jawapan akhirnya adalah sifar perpuluhan sifar 5148. Okay. Jadi itu adalah jawapan akhir untuk soalan C. Okay, yang ni adalah soalan SBP 2018. Dan soalan ini uh, dia telah menggabungkan integration dengan differentiation. Jadi kat sini uh, saya harap semua tak kisah saya masukkan terus um, pengamiran atau integration. Jadi untuk soalan pertama, carikan GX. Jadi F X sama dengan GX sama 3 dan F prime X sama dengan 2M. Jadi kita tahu uh, FX sama dengan kita kamikan F prime X. Jadi kat sini kita perlu kamikan 2M. Bila kita kamikan 2M dan disebabkan 2M ni dia tak memberi hard limit contohnya 1 kosong dekat 1 uh, dia punya contoh ada tak ada satu kosong ini. Jadi kat sini kita otomatik kena tambah C. Jadi uh, F X adalah dua M. Dan bila kita kambikan kita akan dapat dua M X tambah C. Okey M dekat sini bukanlah M uh, uh, penyebutnya. M dekat sini soalan pun dah bagi adalah M ialah pemala. Dan bila kita nampak kat sini H nya dekat sini adalah F X. Maksudnya kita perlu kamikan atau atau bezakan, ke, uh, merujuk kepada X in respect to X. Maksudnya M kat sini bukan yang kita kamikan. Tak ada di tiba-tiba. Jadi 2M kuasa 2 per 2. Itu adalah konsep yang salah. Jadi kat sini adalah 2MX tambah C. Jadi kat sini FX kita adalah m MGX tambah 3. Jadi kalau soalan minta C agak mudah. C sama dengan 3 malangnya bukan itu soalannya tapi kita adalah minta nilai m jadi kita comparekan G eh soalan minta gx jadi kita comparekan yang mana ada m dengan yang mana ada m jadi mgx sama dengan 2mx dan dekat sini kita dah boleh potong Maaf. Okey, maksudnya kita potongkan M dengan M. Jadi akhirnya kita akan dapat GX sama dengan 2X. Itu sahaja untuk soalan ini. Jawapan akhirnya adalah GX sama dengan 2X. Okey. Untuk soalan seterusnya. Nilai M jika 1,0 Fx dx sama dengan 10. Dekat sini, soalan ini telah pun memberi limitnya iaitu 1, jadi um, kita dah ada fx dan kita tahu gx tu tadi adalah 2x. Ni adalah nilai gx tadi kan. So kita gantikan nilai gx ni dalam m tu. Maksudnya 2x m tambah 3. Maksudnya sekarang fx kita yang baru adalah 2mx tambah 3. Dan sekarang ni memberi limit dan men menyuruh kita untuk kamikannya. Maksudnya bila dia minta fx, ini adalah fx kita. Jadi kita masukkan saja fx tu dalam persamaan yang tu lah pun diberi. Maksudnya 1 kosong 2 mx tambah 3 sama dengan 10. Jadi bila kita kamikan, kita akan dapat 2 mx kuasa 2 per dua tambah 3x satu kosong. Jadi uh, selepas tu macam biasa kita gantikan satu dengan kosong dalam nilai yang telah pun dikamikan dan akhir sekali kita akan mendapat M tambah tiga sama dengan sepuluh. M sama dengan tujuh. Yang ni ada yang kurang faham ke takut terlaju. Okay, uh, saya gerak kepada soalan seterusnya. Ini juga adalah soalan SBP 2018. Ahmad melabur sebanyak RMP dalam suatu perniagaan. Laburannya bertambah pada kadar 2P DP per DT sama dengan 2T tambah 242. Diberi pelaburan asal sebanyak 2000, cara bilangan tahun supaya pelaburannya menjadi dua kali ganda. Jadi bila pelaburan asal dua ribu otomatik dua kali ganda adalah empat ribu. Maksudnya soalan minta pada ta berapa tahun akan dia dapat empat ribu. Jadi sekarang ni kita keluarkan info yang kita ada iaitu DP per DT sama dengan dua T tambah dua ratus empat puluh dua. Jadi diminta dalam RMP maksudnya bila DP per DT nak tukar kepada P kalau P nak pergi DP DP per DT adalah per pembezaan kita tahu sebaliknya DP per DT nak bertukar kepada P adalah pengamiran jadi P sama dengan 2t kuasa 2 per 2 tambah 242t tambah C Jadi uh, ramai mungkin um, tertanya-tanya macam mana dapat C. Sebenarnya C adalah pemala dalam hal ini. Jadi C, C dalam soalan ini adalah duit pertama uh, macam mana nak cakap eh. Ya? Uh, dia lebih kepada amount duit asal yang dimasukkan. Jadi dalam soalan ini asalnya dia pada pertama sekali dimasukkan duit dalam bank tu adalah RM2,000. Jadi C dekat sini adalah RM2,000. Okey. Jadi ini adalah persamaan P kita. Jadi sekarang ni dia tanya pada tahun keberapakah akan dijadi dua kali ganda iaitu empat ribu. Jadi P ni adalah empat ribu. Sebab duit. T mewakili tahun. Maksudnya empat ribu sama dengan T kuasa dua 4000 sama dengan T kuasa 2 tambah 242 T tambah 2000. Dan bila kita pindahkan semua macam biasanya dalam kita buat persamaan kuadratik kita akan dapat T kuasa 2 tambah 242 T tolak 2000 sama dengan kosong. Jadi dah sampai sini kita hanya perlu T tolak 8 T tambah 250. T sama dengan 8, T sama dengan negatif dua ratus lima puluh. Dan seperti kita tahu um, tahun tak logik tahun itu negatif. Jadi akhir sekali T sama dengan lapan. Maksudnya pada tahun ke 8 Ahmad ni akan dapat dalam banknya sebanyak empat ribu ringgit simpanan. Kita teruskan kepada soalan satu soalan kertas dua sebelum kita masuk soalan log pada hari ini. Ni yes, soalan kertas dua. Uh, maaf soalan ni agak tak clear. Jadi ini sebenarnya koordinat ni adalah M2 dan Y sama dengan 2X Y sama dengan Fx. Jadi soalan pertama tu uh, saya sebut saja adalah mencari nilai M. Jadi kat sini kita dah ada persamaan Y sama dengan 2X dan kita tahu M ni adalah koordinat X. Sebenarnya benda ni dalam mat uh, matematik moden lagi ada. Iaitu kita menggantikan sahaja ni koordinat dalam persamaan. Dua sambungan, dua M, M sambungan satu. Saya harap saya tak perlu terangkan yang ini. Jadi yang untuk soalan B, persamaan lengkung itu. Bila meminta persamaan lengkung, Jadi oh saya tertinggal. Dekat sini dia menyebut Lengkung itu mempunyai fungsi kecerunan 4x. Jadi automatik kita tahu dy per dx-nya adalah 4x. Okey, kita sambung tadi iaitu mencari persamaan lengkung. Jadi persamaan lengkung adalah y. Jadi kita ada dy per dx. Kita hanya perlu tukarkan kepada y. Maksudnya kita perlu kamikan. Jadi dy per dx sama dengan 4x. Bila kita kamikan, kita akan mendapat y sama dengan 4x kuasa 2 per 2 dan disebabkan ini adalah uh, indefinite integral, kita perlu tambahkan dengan c. Dan saya harap um, fah uh, semua faham macam mana nak cari c iaitu menggantikan koordinat a tersebut iaitu 1, 2. Dan C kita, kebetulan soalan ini kita dapat C sama dengan kosong. Jadi pada akhir sekali, persamaan lengkung adalah 2X kuasa 2. Itulah jawapan akhir bagi soalan B. Bagi soalan C. Okay, um, sebenarnya soalan C dengan D yang akan mencabar calon untuk menjawab soalan ini. Yang buatkan ramai tak suka soalan integration differentiation dalam kertas 2. Jadi untuk soalan C, luas luas kawasan P. Jadi luas kawas, luas kawasan P adalah tidak termasuk yang berlorek. Jadi untuk senang bayang bagi saya adalah kita lukis dulu apa bentuk dia. Macam ni kan. Jadi lepas tu dia ada lorek kat sini. Jadi lepas tu dia minta P iaitu yang tak berlorek. Maksudnya kita dengan senang kita tahu bentuk tu adalah segitiga. Dan kita tak nak yang berlorek. Uh, maaf untuk soalan tu adalah untuk soalan D. Untuk soalan P adalah sebenarnya soalan P adalah luas di bawah graf. Saya harap semua faham maksud luas di bawah graf adalah macam ni. Okay ni graf kita iaitu lengkung atau secara lengkapnya macam ni. Jadi bila luas di bawah grafnya adalah ini. Jadi sekarang ni uh, dalam soalan dia bagi bentuk ni macam ni. Dan dia minta P. Dan sebenarnya P tu, dia sebenarnya adalah satu trick kepada kita untuk macam confuse apa kaitu P. Sebenarnya P adalah luas di bawah graf sahaja. Jadi kat sini kita tahu, koordin uh, A-nya kat sini adalah 1. Jadi kita tahu kita perlu mencari luasnya adalah dari limit 1, 0. Lepas tu, 1, 0, Y, DX. Jadi Y kat sini kita dah dapat persamaan y iaitu 2x. Jadi 1, 0, 2x dx. Bila dah sampai sini macam biasa kita kamikan. Bila kita kamikan Okay, um, bagi saya Sekejap yeah, ya yeah. Okay um, Buang semua yang tadi tu, uh, maaf Okay, kita refresh balik Maksudnya daripada B, kita dapat Persamaan lengkung adalah 2x kuasa 2 Jadi sekarang ni, kita nak menjawab soalan C Iaitu um, Luas kawasan P Luas kawasan P ni mewakili luas bawah luas di bawah graf. Jadi kita tahu macam mana nak cari luas di bawah graf adalah menyatakan limitnya. Iaitu satu kosong, kat sini satu. Sebab kita tahu koordinat A tu adalah satu dua. Maksudnya X nya adalah satu. Kemudian adalah Y dx. Jadi Y kat sini kita dah tahu adalah dua X kuasa dua. Sebab so kita kena ambil Y bukan Y persamaan garis lurus. Ni persamaan garis lurus. Kita perlu dapatkan Y daripada persamaan lengkung. Iaitu Y sama dengan Fx. Yang kita, yang telah pun kita cari dalam soalan B. Jadi Y sama dengan 2X kuasa 2. Jadi 1 kosong 2X kuasa 2 dan seterusnya kita kamikan. Maksudnya kita akan dapat 2X kuasa 3 per 3 dengan had 1 kosong. Dan bila kita selesaikan iaitu dengan menggantikan soalan, uh, menggantikan nilai X dengan 1, kita akan dapat akhirnya 2 per 3. Dan itulah luas di bawah graf bagi eh, luas P atau luas di bawah graf ni. Okay, maaf atas kekeliruan tadi. Okay, yang terakhir yang saya ingin bawakan adalah uh, adalah adalah volume of revolution atau isi padu. Jadi kat sini kita kalau lupa pun sebenarnya ada dekat list of formula iaitu untuk mencari isi padu adalah B a pi y kuasa 2 dx. Okay sekarang ni uh, sebabkan in, uh, in terms of okay dekat sini melalui paksi x. Jadi kat belakangnya adalah dx. Kalau melalui paksi y kita akan uh, kita akan mencari luas menggunakan paksi uh, menggunakan dy. Jadi tadi kita dah ada. Y sama dengan 2X kuasa 2. Sekarang ni soalan untuk mencari luas lengkung eh isi padu kita perlukan Y kuasa 2. Maksudnya bila kat sini kita kuasa 2 kan automatik belah kanan kita kuasa 2 kan. Maksudnya kita akan dapat 4X kuasa 4. Jadi dekat sini dia mintakan shaded region. Jadi kat sini yang kita perlu hati-hati. Jadi apa uh, shaded region ni adalah kita ada persamaan garis lurus tu iaitu y sama dengan 2x. Lepas tu kita ada luas di bawah graf iaitu yang bawah ni kan. So maksudnya dia nak um, bila kita dah kamikan y sama dengan 2x dan kita tolak y sama, y sama dengan fx. Maksudnya kita nak buang luas di bawah graf. Jadi kita perlu tolak dengan uh, Isi padu luas di bawah graf. Jadi yang ni sebenarnya kita dapat yang bawah graf ni. 4X kuasa 4. Kalau kita nak dapat yang full. Dia adalah. Tidak. Uh, okay. Secara kasarnya. Kita akan dapat pi. 1 kosong. 4X kuasa 2. Tolak pi. 1 kosong. 4 x kuasa 4. Okey 4 x kuasa 4 tu yang luas di bawah uh, isi padu di bawah graf. Untuk 4 x kuasa 2 mewakili keseluruhan ni. Maksudnya 4 x kuasa 2 ni kita dapat daripada y kuasa 2 iaitu y sama dengan 2 x. Jadi y kuasa 2 sama dengan 4 x kuasa 2. Uh, itulah uh, datangnya 4 x kuasa 2 tu. Jadi bila kita dah ada macam ni dan lepas tu kita kamikan akhirnya kita akan dapat Isi padu 8 per 1 li, 15 pi 8 per 15 pi Okay 15. Hmm. Okay Jadi um, itu adalah untuk soalan ni Kalau ada yang tak faham nanti boleh Tanya kat telegram sebab saya nak Terangkan dengan lebih mendalam pun Agak sukar Okay jadi uh, soalan yang ni saya minta maaf saya terpaksa skip dengan masa pun mencuba kita. Jadi kita akan buat tiga soalan log. Okay tunjukkan bahawa 2P tambah 2 tolak 2P tambah 2P tambah 3 boleh dibahagi tepat dengan 11 bagi semua integer positif P. Jadi kat sini kita tulis dulu balik 2P tambah 2 tolak Jadi kat sini uh, tip saya adalah kita ceraikan satu-satu. Maksudnya 2 kuasa P. Bila tambah maksudnya darab. Jadi 2 kuasa 2 kita tahu 4. Tolak dengan 2P. Tambah 2P. Dan darab dengan. Maksudnya kita ceraikan dapat 2 kuasa 3. 2 kuasa 3 adalah 8. Bila sampai sini. Kita akan keluarkan P. Maksudnya kita akan fakturkan P. Jadi uh, 2P yang kita tinggal adalah kita tinggalkan adalah 4 tolak 1. Yang ni bukan jadi kosong atau ni. Ya. Bila kita faktukan 2P keluar yang tinggalkanlah 2 kuasa. Dia lebih kurang macam bahagi. Maksudnya 2P per dengan 2P kita akan tinggalkan dengan 1. Jadi 2P darat 8 per 2P akan ditinggalkan dengan 8. Ni 2 kuasa P. 4 tolak 1 adalah 3. 3 tambah 8 adalah 11. Jadi kita telah pun buktikan bahawa persamaan ini boleh dibahagi tepat dengan 11. Itu sahaja untuk soalan ini. Okey, seterusnya. Ini soalan log. Okey, untuk soalan ini, uh, diberi log X4 sama dengan M, ungkapkan dalam sebutan M. Jadi untuk A, sekarang ni kita log x 2 5 6. Jadi kita tahu 2 5 2 5, 6 sebenarnya adalah um, maksudnya kita tahu yang 2 5 6 dalam 4 kuasa 4. Kalau kita tahu pun kita boleh cuba jaya iaitu tekan-tekan kalkulator. -tekan kita akan dapat log x 4 kuasa 4. Jadi 4 ni kita bawa ke depan. Jadi 4 log x kuasa 4 dan akhirnya 4 log x kuasa 4 adalah m, jadi 4m. Itu adalah jawapan bagi soalan A. Okay, yang tu adalah yang mudah, yang sukar sedikit adalah soalan B kepada soalan ini. Jadi B adalah log 4, 64 punca kuasa x. Jadi log 4, 64 punca kuasa x ni, uh, macam tadi juga, kalau saya, saya akan cerakinkan. Maksudnya kita dapatkan log 4, 64. 4 tambah dengan log 4 punca kuasa x. Ni log 4 64 tekan kalkulator -teka kita akan dapat 4 kuasa 3. So bila log 4 4 kuasa 3 akhirnya kita akan dapat 3. Okelah okay saya akan tulis juga 4 kuasa 3. Pastu tambah dengan pastu kita kena tukar base 4 ni kepada base x. Jadi saya harap dekat sini X, uh, punca kuasa X semua tahu mewakili X satu per dua. Jadi kat sini kita selesaikan kita akan dapat tiga iaitu bila kita bawa benda ni ke depan dan log empat empat adalah satu tambah dengan bila kita bawakan satu per dua ke depan dan log X X juga adalah satu. So kita akan dapat tambah satu per dua dan log X empat kita tahu adalah M seperti yang dinyatakan dalam soalan. Lalu bila dia bertingkat macam ni, sebenarnya tingkat ketiga didarab dengan tingkat pertama. Itulah cara kita bahagi tingkat. Maksudnya 3 tambah M per 2. Maksudnya M iaitu di tingkat ketiga, kita akan bawa dia ke tingkat pertama dan didarab. Okey. Sebelum so, dapat 3 tambah M per 2, sebenarnya boleh dijadikan jawapan akhir. Tapi kalau nak Cantik lagi iaitu jadi satu, uh, maksudnya satu pecahan kita akan samakan pembawahnya. Tapi kalau dah sampai sini sebenarnya dah jawapan akhir. Dah cantik dah. Dan akhir sekali bila kita samakan pembawah kita akan dapat enam M tambah satu per dua M. Itulah jawapan akhir untuk soalan ini. Okey. Seterusnya. Okey yang ni blank sebab saya tak berjaya nak crop soalannya. Tapi uh, yang ni sebenarnya saya dah tunjuk juga dalam uh, telegram dalam satu video iaitu soalan yang berbunyi 2 kuasa S sambil dengan 3 kuasa T sambil dengan 6 kuasa U. Jadi tak tahu tak, dia hantar cikgu-cikgu uh, akan guna log atau cara yang sangat panjang. Tapi kat sini sebagai bonus kepada kelas ini, saya akan ulang balik video telegram saya tu um, adalah kaedah yang termudah Maksudnya dekat sini kita tahu 2 kuasa S sama dengan 3 kuasa T sama dengan 6 kuasa U. Maksudnya semua nilainya sama. Maksudnya kalau 2 kuasa S adalah 5, 3 kuasa T juga adalah 5 dan 6 kuasa U adalah 5. Tapi kita tak tahu uh, nilai tetap kepada uh, 2 kuasa S berapa kan. Maksudnya kat sini bagi saya kita andaikan 2 kuasa S tu sama dengan Z. Iaitu lagi satu perkali. Maksudnya kalau dua S, dua kuasa S adalah Z Maksudnya tiga kuasa T juga adalah Z Dan seterusnya Maksudnya enam kuasa U juga adalah Z Jadi bila dua, dua kuasa S sama dengan Z Saya harap um, semua tahu yang bila dua kuasa S sama dengan Z Dua sama dengan Z kuasa satu per S itu kita pindahkan kuasa dua tu Maksudnya ataupun asalnya adalah punca kuasa Z S. P lebih cantik daripada Z satu per S. Jadi kalau dua sama dengan Z satu per S, tiga adalah Z satu per T dan enam sama dengan Z satu per U. Uh, sampai sini semua faham ke? Jadi bila dah sampai sini, kita perlu selesaikan kalau saya, saya akan ambil nombor yang terbesar iaitu 6. Maksud 6 seperti kita tahu adalah 2 darab 3. Bila 6 sama dengan 2 darab 3, kita gantikan dengan Z Z yang kita dah rapat tu. Maksudnya Z 1 per U sama dengan Z 1 per S darab dengan Z 1 per T. Jadi bila pembawahnya sama, kita tahu darab tu adalah tambah. Jadi Z satu per U sama dengan Z satu per S tambah satu peting. Jadi bila sampai sini, pembawah juga sama dan dua-dua belah adalah single. Kita potong sahaja. Jadi satu per U sama dengan satu per S tambah satu peting. Oh maaf, soalan ini meminta mengungkapkan mengungkapkan U dalam... S dan T. Okay, maaf. Okay, satu per U sama dengan satu per S tambah satu per T. Jadi kita uh, kita kena sam kita kena samakan pembawah untuk tambah kan. Jadi satu per U sama dengan S sama dengan T tambah S per ST. Maksudnya yang ni dah dah didarat dengan T, yang ni telah pun didarat dengan S dan sebaliknya. Maksudnya bawah dia akan dapat satu per U sama dengan T tambah S per ST. Jadi sampai sini kita telah pun dapat satu per u. Soalan minta u. Jadi bila sampai sini kita hanya perlu tinggal menterbalikkan perkara ini. Jadi jawapan akhirnya adalah u sama dengan Okay ini adalah jawapan akhirnya. Jawapan akhirnya adalah u sama dengan st per s tambah t. Itulah jawapan akhirnya dan seringkas yang mungkin jalan, jalan kerjanya. Okay, kita pergi pada soalan akhir. Juga mirip pada soalan tadi, tapi yang ini melibatkan nombor yang lebih besar. Jadi, um, saya akan just sekali harung je. Jadi, dua kuasa M. Ah ada video dekat tele untuk memperincikan lagi atau lebih mendalam lagi pasal benda ni. Dua kuasa M sama dengan tiga kuasa N sama dengan tujuh puluh dua kuasa K. Ini macam tadi, saya akan guna Z sebab tu favourite saya. Boleh guna apa-apa je. Uh, maksudnya unknown yang seterusnya boleh guna apa-apa. Maksudnya kat sini saya akan buat secara laju 2 sama dengan Z 1 per M, 3 sama dengan Z 1 per N dan 72 sama dengan Z 1 per K. Jadi kat sini tricky sikit sebab kita tahu uh, 2 darat 3 bukan 72. Jadi kita kena pandai cari macam mana nak pakai baik 72 itu Jadi kat sini kita tahu 72 tu paling rapat dengan 9. Okey, jadi 72 uh, maksudnya 72 bahagi 9 kita tahu adalah sama dengan 8. Okey, ini adalah paling asas kita tahu. Paling simple kita tahu 72 sama dengan 8 darab 9. Jadi 8 adalah 2 kuasa 3 darab 9 adalah 3 kuasa 2. Ini macam soalan first tadi, kita gantikan sahaja. Jadi 72, salah. 72 adalah Z1 per K. Z kuasa 1 per K sama dengan 2, uh, 2 adalah Z kuasa 1 per M. Okay. Jadi sampai sini kita darab ke dalam kuasa-kuasa itu kita akan dapat Z apa uh, tukar color Okay. Jadi dah sampai sini. Macam tadi juga kita sekalikan lepas tu kita uh, hapuskan pembawa. Atau lebih laju pun tak apa. maksud kita hapuskan. Dan kita tahu darab tu adalah tambah. Jadi satu per K sama dengan tiga per M darab dengan dua per N. Ini macam tadi juga kita maaf dia adalah tambah sebab kita dah hapuskan pembawahnya. Ini macam tadi juga kita kena samakan pembawah. Jadi yang ni darab N, yang ni darab M harap faham. 3N tambah 2M per MN. Dan macam tadi juga uh, trendnya sama je dia minta dalam K yang kita adalah 1 per K kita hanya perlu terbalikkannya. Jadi K sama dengan 3N adalah sama dengan MN per 3N tambah 2M. Jadi um, itu saja daripada saya. Harap dengan bonus ni dengan daripada awal tu dapat memanfaatkan semua yang join. Sekian terima kasih. Thank you. Thank you. Terima kasih. Thank you again.